The push-up section. Ready? Begin. Down. Up. One. Down. Up. Two. Down. Up. Three. Down. Up. Four. Down. Up. Five. Down. Up. Six. Down. Up. Seven. Down. Up. Eight. Down. Up. Nine. Down. Up. 10. Down. Up. 11. Down. Up. 12. Down. Up. 13. Down. Up. 14. Down. Up. 15. Down. Up. 16. Down. Up. 17. Down. Up. 18. Down. Up. 19. Down. Up. 20. Down. Up. 21. Down. Up. 22. Down. Up. 23. Down. Up. 24. Down. Up. 25. Down. Up. 26. Down. Up. 27. Down. Up. 28. Down. Up. 29. Down.